Okay, hari ni saya nak ajar korang cara nak download Battle Royale pakai akaun baru R1. Okay, yang ni R1 punya. So yang Battle Royale ni dia sama macam game apa PUBG, tapi gambar memang kualiti memang cantik lah sebab PS4 kan. So game terbaru tapi US saja. So kena korang kena buat akaun PS4 baru, Gmail baru, lepas tu baru korang boleh download game ni. Ni free tau, game ni free. Memang cantik lah. So korang dah ada, first kali korang kena download Gmail. Download Gmail. Korang kena create Gmail baru. Lepas korang create Gmail baru, korang follow je dalam video ni. Okay, switch. Okay, tekan bulat, create. Tekan bulat eh, buat akaun R1 untuk PS4. Tekan accept. Lepas tu next, tekan bulat. Tunggu dia loading. First, pertama kali korang kena on internet dulu lah. So korang pergi dekat create account. Bawah sekali yang network ni. Yang ni. Korang tekan bulat. Lepas tu korang tekan sign up. Tekan bulat juga. Ni bulat ni. Okay, dia loading lagi. Lepas tu country ni, untuk R1 ni kita US punya. Okay, korang tekan. Mula tadi korang tekan bulat, lepas tu korang tekan bawah. Bawah lagi, United States. Okay, tekan bulat. Lepas tu dia secara automatik dia akan keluar lah dia punya tempat-tempat negeri dia. Negeri, ya negeri lah. Tunggu sekejap dia loading. Okay, English. Lepas tu yang ni hari, hari jadi lah, hari jadi korang. Satu, dua, aku dah ucapkan untuk apa. Aku ucapkan dah ni, tak tahu 90 lah. Okay, next. Lepas korang risi tu, korang next. Okay, postcode ni korang. Okay, ni postcode ni korang pakai United States, korang pakai ni lah 9009. Okay, lepas tu dia, kan kita dah masuk di kita punya postcode ni 9009 ni untuk US punya. Lepas tu kita dah, lepas tu kita tekan bulat, nanti dia secara automatik lah terus keluar Los Angeles dengan California ni. Lepas tu kita terus next. Okay, tekan bulat next. Next. So yang ni kita masukkan yang Gmail yang kita baru buat tadi tu. Okay, masukkan, isikan kau punya Gmail kat sini. Lepas tu kau punya password. Lepas tu nanti korang tekan yang ni lah, yes ni. Lepas tu korang tekan next. Okay, korang isi. Pastikan yang sama yang Gmail yang korang dah create Gmail yang baru tu. Isi kat sini, okay? So korang dah isi korang punya address ni. Lepas tu korang masukkan password. Lepas tu korang tekan yes yang petak bulat ni. Tekan right. Tekan bulat. Okay, lepas tu korang next. Tekan bulat juga. Okay, so sekarang dia loading. Yang ni memang jadi lah. Okay, sekarang dia dah keluar. So korang gunalah gambar, gambar muka apa-apa yang agak okey sikit kan. So kita tekan bulat. ID PS ni korang letak je apa-apa. Okay, lepas korang dah isi ID yang PS4 baru ni, okay. ID CCCC, pastikan dia write warna putih. Lepas tu korang tekan next. Tekan next, tekan bulat. Lepas tu next lagi. Okay, next. So kita tekan bawah lagi. Lepas tu kita next. Seterusnya dan next, next dan next.
Tengah tunggu dulu. Okay, jaya. So kita next lah. Okay, tunggu apa PS ni hantar dekat kita punya gym, email dekat handphone. Okay, kita tengok dulu. Okay, so sekarang dia dah hantar dah. Sekejap je. Sekejap eh. Yang ni kita pastikan kita biar dulu. Okay, dah confirm dah. Okay, continue. Okay, dah berjaya. So kita tekan next. Okay, lepas tu kita tekan don't this late. Tekan bulat tadi. So kita ni tak payahlah kita letak nombor phone sebab kita bukan orang Malaysia. Orang Malaysia pula, kita bukan orang US. So kita tekan yang ni, don't this late. Lepas tu kita tekan yang ni. Kita tengok korang ada nak buat Facebook baru ke, korang buat lah. Okay, so tak payahlah buat Facebook dia. Kan, kita tekan bulat. Saya ada loading jap. Lepas tu dia keluar membership ni kan. Okay, okay, korang tekan tu snack je. Skip. Ini skip ni. Tuh, total ni memang. Okay, lepas tu korang skip lagi. Skip ni. Tekan bulat. Korang kena download game Battle Royale ni, nanti kita boleh lepak sama kan. Okay, kita tekan. Okay. Okay, ayam. Okay, ni ID kita. ID saya. Korang bolehlah add itik, ayam itik. Tapi yang ni tak payah sebab pakai yang lagi satu tu. Okay, jangan kejap lagi tunjuk. Okay, korang tukar okay. So sekarang okay, dah siap account baru. Okay, lepas tu baru korang boleh download lah game Battle Royale ni. Okay, Battle Royale ni free je. Korang pergi kat PS Store ni, game free lah, free Battle Royale ni. Yang ni. So kita bulat. Okay, lepas dah selesai tu korang download yang ni. Download Battle Royale. Okay, yang ni game ni baru ni. Game ni baru untuk PS4. Dia lebih kurang macam PUBG lah, tapi gambar memang cantik lah, memang terbaik. So korang boleh kena download, nanti kita boleh main sekali. Okay, lepas tu, okay, lepas siap korang download kan, nanti aku ada nombor WhatsApp dekat bawah ni. Korang add aku. Lepas tu korang bagi nama dengan ID, nanti aku buat grup WhatsApp untuk game Battle Royale yang untuk PS4. Okay, kita boleh pergi main sama-sama kan. Wow, shock. Okay, tu je kot. Okay, thank you for watching. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Kau boleh korang share video ni dekat grup-grup game korang, grup FB, dekat Twitter, dekat grup WhatsApp kan. Korang share.